1, 2, 3, 4, 5. Betul, 10, 11, 12. Waduh, patutlah banyak cuti. Sikit-sikit cuti. Buat iri lah guys. Iya kan? Tahun baru Cina cuti, Cap Gome cuti, Taipusam cuti, Raya Idul Fitri cuti, Raya Idul Adha cuti, Wesak cuti. Kamatan aku tak pasti, Gawai Daya aku juga tak pasti. Hari Merdeka cuti, Hari Malaysia cuti, Deepavali cuti, Christmas cuti. Hah? Hey kawan, ini Wak Loncong. Aku perkenalkan dari seberang ayu. Eratkan jalinan persahabatan. Ayo what's up Rek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Rek, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat Rek ya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, tanpa buang masa, sesuai dengan tajuk saya di video kita kali ini. So itulah guys, seperti yang tertera di layar kalian masing-masing guys ya. Dan ini juga merupakan satu request dari ruang komentar. Dan Instagram juga ada guys ya. Tapi beliau gak mau disebut namanya dikarenakan privacy guys. So tajuknya adalah semua perayaan kaum di Malaysia akan dijelaskan. Waduh, patutlah banyak cuti di Malaysia guys. Ternyata banyak juga ya hari-hari besar yang dirayakan di Malaysia guys. Ya kan, rasa-rasanya dalam satu tahun itu ada berapa kali cuti guys. Kalau di Indonesia cuti hanya mungkin hari kemerdekaan, hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, tahun baru Cina, Gongsi Faca itu. Lalu Waisak, nah ini ada Wesak nih, Waisak. Christmas iya, tapi hanya sehari biasanya kan guys. Ini banyak nih guys. Waduh, patutlah sikit-sikit. Cak, bila nih cuti datang ke Malaysia? Wah, bila nih mumpung cuti datang ke Malaysia? Cuti terus guys. Aduh, patutlah banyak cuti di Malaysia. Ternyata hari keagamaan atau hari Malaysia, hari apa aja nih guys, banyak lah guys ya. Cina, ada Buddha, Hindu, apalagi nih Gawai, Kamatan apalagi nih. Dan hari kemerdekaan pun ada dua nih. Hari kemerdekaan Malaysia iya, hari Malaysia juga iya. Deepavali, aduh. Oke lah guys, kita akan coba nonton bersama-sama seperti apa ulasan dari channel Jelaskan. Tapi ya seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga. Tahun Baru Cina. Okey. Tahun Baru Cina Baru ialah Cina. perayaan terpenting bagi masyarakat Cina, disambut mengikut kalender lunar biasanya antara Januari hingga Februari. Perayaan ini mendadakan permulaan lama tahun juga. baru dan dikaitkan dengan harapan untuk tuah, kesihatan dan rezeki yang lebih baik. Sambutan bermula dengan makan besar bersama keluarga ataupun reunion dinner pada malam sebelum tahun baru. Sepanjang tempoh perayaan, tradisi utama termasuk pemberian ampau, tarian singa dan penggunaan warna merah sebagai simbol tuah. Di Malaysia, amalan Yisong juga sangat sinonim di mana semua orang akan menggaul salat sambil mengangkatnya tinggi sebagai simbol kemakmuran. Perayaan ini berlangsung selama 15 hari dan berakhir dengan sambutan Cap Gome sebagai penutup rasmi. 15 hari? Hei, biar betul, tahun baru Cina di Malaysia berlangsung selama 15 hari. Alamak. Guys, ini soalan untuk kalian. Maknanya selama 15 hari ini cuti atau gimana nih guys? Boleh komen lah ya. Ataukah memang cuti? Iya, cuti ada, tapi khusus untuk kaum Cina ya, cuti kerja, cuti sekolah, atau untuk all keseluruhan rakyat Malaysia nih guys? Ini boleh komen di ruang komentar. Kalau memang iya berlangsung selama 15 hari, alamak, mantap betul itu. Aduh, oke. Kita lanjut lagi guys. Cap Gome.
Cap Cap Gome Gome. disambut pada hari ke-15 dan terakhir dalam sambutan Tahun Baru Cina. Nama ini berasal daripada dialek Hokkien yang bermaksud malam ke-15 dan ia menandakan penutup rasmi perayaan tersebut. Oh. Secara tradisinya, masyarakat Cina akan keluar pada waktu malam untuk meraihkan dengan tanglong dan aktiviti sosial. Ia Okey. juga terkenal dengan tradisi unik di mana wanita akan membuang limau ke dalam air sebagai simbol mencari jodoh. Nama dan nombor telefon kadang-kala ditulis pada limau tersebut dan lelaki yang mengambilnya dianggap sebagai pasangan berpotensi. Sebutan turut dimeriahkan dengan Unik persembahan kebudayaan, bunga api dan acara awam. Walaupun tidak sebesar Tahun Baru Cina, Cap Gome tetap menjadi penutup penting dalam kalender perayaan masyarakat Cina. Wah, ini ada something yang unik di sini yang baru aku tahu, guys. Ternyata di perayaan Cap Gome ini semua gadis-gadis Cina yang masih single buang limau dengan ditulis mungkin nama, nomor phone-nya berapa. Sesiapa lelaki Cina yang masih bujang mendapatkan limau itu berarti itu jodohnya. Aku baru tahu nih. Cap Gome. Oke, rasanya di Indonesia tak ada yang seperti ini, guys. Oke. Jadi ini hanya 1 hari aja, guys ya, karena closing nih, penutupan Tahun Baru Cina. Oke, Cap Gome. Oke. Next, kita lanjut lagi, guys. Taipusam, Taipusam. perayaan keagamaan Hindu yang disambut pada bulan Tai dalam kalender Tamil sama dengan bintang Pusam. Perayaan Oh, ini okey. didedikasikan kepada Dewa Murugan dalam kepercayaan Hindu dengan kisah di mana beliau menerima veil, iaitu Veil. lembing suci untuk menewaskan kuasa jahat dan dikaitkan dengan kemenangan kebaikan terhadap kejahatan. Di Malaysia, Okey. sambutan terbesar berlangsung di Batu Batu Caves Cave. yang menjadi lokasi utama perarakan. Antara elemen paling menonjol ialah kavadi, iaitu struktur yang dipikul sebagai tanda nazar dan pengorbanan. Ada juga Okey. penganut yang membawa bekas susu atau melakukan penembusan badan sebagai simbol keimanan. Perarakan ini berakhir dengan pendakian ke gua utama di Batu Caves. Selanjutnya adalah Taipusam ya. Ini untuk kawan-kawan yang beragama Hindu ya. Dan letaknya ada di Batu Caves. Oke, kalau yang ini perayaannya berapa hari nih, guys? Nah, ini boleh komen di ruang komentar ya. Kalau cuti mungkin seluruh rakyat Malaysia kok tengah cuti nih kan. Karena kan begitu sibuk nih seluruh umat Hindu yang di Malaysia kan semuanya keluar rumah nih ya kan untuk merayakan Taipusam. Pasti kalau dibuat masuk kerja auto jam nanti, guys. Takutnya begitu ya kan. Pasti ini semua kena ini, guys ya, kena cuti semua mungkin ya. Kawan-kawan boleh komen di ruang komentar. Oke, Taipusam. Oke, kita lanjut lagi, guys. Hari Raya Aidilfitri. Nah, ini Hari Raya mantap Aidilfitri ini. disambut pada 1 Syawal, sejurus selepas tamatnya bulan Ramadan. Bulan Ya. di mana umat Islam berpuasa selama sebulan penuh. Umat Islam menahan diri daripada makan, minum dan perkara yang membatalkan puasa dari subuh hingga maghrib. Ini Betul. bukan sekadar menahan lapar, tapi juga melatih kesabaran, disiplin dan pengawalan diri. Umat Islam juga wajib menunaikan zakat fitrah sebagai Ya. bantuan kepada golongan yang memerlukan. Apabila masuk 1 Syawal, hari raya menjadi simbol bahawa satu ibadah besar telah disempurnakan. Pagi raya biasanya dimulakan dengan solat sunat Aidilfitri di masjid atau surau. Tradisi utama termasuk bermaaf-maafan, menziarahi keluarga dan mengunjungi kubur. Sambutan ini berlanjutan sepanjang bulan Syawal dengan amalan rumah terbuka yang Open turut house. disertai oleh pelbagai kaum. Makanan seperti ketupat, lemang dan rendang juga menjadi simbol penting dalam perayaan ini. Oke, selanjutnya adalah Hari Raya Aidilfitri, guys. Ini sorry to say, guys ya, bukan aku bermaksud untuk membandingkan atau apalah ya. Tapi kalau dekat Indonesia itu, guys, biasanya kalau Hari Raya Aidilfitri itu ya berlangsung hanya 1 minggu lah, guys. 1 minggu, paling lama 2 minggu lah ya. Itu. Tapi kalau dekat Malaysia, guys, hampir 1 bulan ya, selama Syawal itu masih terasa sangat kental sekali, guys ya. Itu mantap. Soalannya adalah, nah ini soalan untuk kalian, guys ya. Hari Raya Aidilfitri ini cutinya macam mana nih kalau dekat Malaysia nih, guys? Nah, apakah 2 minggu, 1 minggu, 3 minggu, atau 1 bulan selama bulan Syawal itu? Nah, ini kawan-kawan boleh komen di ruang komentar ya. Dan juga ada budaya open house atau rumah terbuka macam ini, guys. Nah, apalagi kalau di Malaysia kan
sistem kerajaan ya. Jadi biasanya ada beberapa istana-istana, baik itu di Pahang contohnya ya, seperti tahun kemarin di Pahang misal satu tempat mengadakan open house. Jadi sifatnya ini free, semua rakyat yang ada di sekitar istana dijemput untuk datang. Nah ini mantap. Kalau di Indonesia rasa-rasanya tidak ada guys yang seperti itu kan guys. Oke, ini menarik sih ya, Hari Raya Aidilfitri. Apalagi dengan makanan-makanan seperti ini yang buat air liur menitis. Oke, guys, kita lanjut lagi. Hari Raya Aidil Adha. Nah, ini Hari Raya Aidil kemarin Adha ya. disambut pada 10 Zulhijjah, kira-kira 2 bulan selepas Aidilfitri. Betul. Perayaan ini berkait dengan kisah Nabi Ibrahim yang sanggup mengorbankan anaknya sebagai tanda ketaatan kepada Allah sebelum digantikan dengan seekor haiwan. Aidil Ya. Adha juga dikenali sebagai Hari Raya Korban kerana ia menekankan konsep pengorbanan dan keikhlasan. Pada pagi hari, umat Islam akan menunaikan solat sunat Aidil Adha secara berjemaah di masjid ataupun surau. Selepas itu, ibadah utama ialah penyembelihan haiwan korban seperti lembu atau kambing. Betul. Daging korban akan diagihkan kepada golongan memerlukan, ahli keluarga dan masyarakat setempat sebagai satu bentuk perkongsian rezeki. Nah, ini baru beberapa bulan yang lalu kan guys ya, kita sudah merayakan Hari Raya Aidil Adha ya. Ini kalau di Indonesia juga ada seperti ini ya. Biasanya hanya sehari kok, atau gimana nih guys? Nah, boleh komen ya di ruang komentar. Oke, next, lanjut lagi. Selain Hari Raya Aidilfitri, Aidil Adha, ada apa lagi nih guys? Wesak. Waisak ialah perayaan utama bagi penganut Buddha yang disambut untuk memperingati 3 peristiwa penting. Okey. Kelahiran, pencerahan dan kemangkatan Gautama Buddha. Biasanya Okey. disambut pada bulan Mei mengikut kalender Mei. lunar dan merupakan salah satu hari paling suci dalam agama Buddha. Ketiga-tiga peristiwa ini dipercayai berlaku pada hari yang sama, tetapi pada tahun yang berbeza. Sebab itu Wesak dianggap sangat istimewa. Sambutan bermula ditokong dengan aktiviti seperti memberi derma, membaca doa dan melakukan amalan kebajikan kerana ajaran Buddha menekankan nilai belas kasihan dan kebaikan. Salah satu tradisi yang unik ialah mandian Buddha, di Mandian mana Buddha. patung bayi Buddha akan disiram dengan air sebagai simbol penyucian diri daripada sifat negatif. Pada waktu malam terdapat perarakan besar dengan lilin dan tanglong, terutamanya di bandar seperti Kuala Lumpur dan Pulau Pinang, yang melambangkan cahaya kebijaksanaan mengatasi kegelapan kejahilan. Oke, selanjutnya adalah Wesak. Kalau di Indonesia Waisak guys. Kalau di Malaysia istilahnya Wesak ya, nama dia ya. Oke, Hari Wesak. Jadi ada 3 peristiwa penting yang tadi dijelaskan oleh admin jelaskan. Kelahiran, apa tadi? Kemangkatan yang terakhir ya, dan ini yang tengah-tengah ini ya. Itu oke, jadi ini terkhusus ya untuk teman-teman yang beragama Buddha yang ada di Malaysia ya. Itu kalau ini guys, Hari Wesak ini macam mana nih geng? Dirayakan berapa hari? Aku tak pastilah, sehari, 2 hari, 3 hari, mungkin boleh komen ya di ruang komentar ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Perayaan apa aja nih yang ada di Malaysia nih guys? Pesta Keamatan. Pesta ini, Keamatan apa ini? disambut pada 30 dan 31 Mei setiap tahun di Sabah. Sabah, Perayaan ini oh. berpunca daripada kisah kepercayaan tradisional di mana Huminodun, anak kepada Huminodun. Kinoian, dikorbankan untuk menyelamatkan manusia daripada kebuluran. Okey. Dari tubuhnya tumbuh padi. Sebab itu padi dianggap suci dan keamatan juga dikenali sebagai pesta menuai. Semangat padi ini dikenali sebagai Bambarayon, dan satu upacara khas dipanggil Magawau akan dijalankan oleh Bobo Hizan, iaitu pendeta wanita. Upacara ini dilakukan untuk mengembalikan semangat padi ke dalam simpanan selepas musim menuai supaya hasil padi kekal diberkati. Aktiviti seperti tarian Sumazau diadakan di mana pergerakan tangan penari sebenarnya meniru sayap burung helang yang melambangkan hubungan dengan roh dan alam. Terdapat juga pertandingan undur gadau, iaitu pertandingan kecantikan yang secara langsung mewakili Huminodun. Minuman tradisional seperti lihing juga dihidangkan yang diperbuat daripada beras yang ditapai dan digunakan dalam upacara serta jamuan komuniti. Wah, ini aku baru tahu guys. Keamatan. Ya. Oke, upacara tradisional ya orang-orang Sabah nih guys ya, keamatan ya.
Dan yang paling menarik saya nih, nah ini pertandingan kecantikan yang mewakili Huminodun. Aduh, ini buat saya tak fokus ini guys, serius ya. Karena ya seperti kita tahu guys, awek-awek Sabah itu putih-putih guys, serius. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Oke, baru tahu nih, baru paham. Nah, kalau yang Kamatan ini macam mana nih, geng? Nah, aku ingin tahu nih, kawan-kawan nih, guys. Ya, kalau hari Kamatan ini atau perayaan Kamatan ini sifatnya gimana nih, guys? Apakah yang cuti hanya untuk rakyat Sabah atau semua rakyat Malaysia nih? Nah, ini kawan-kawan mungkin boleh komen di ruang komentar, guys. Ya, aku tak pastilah ya. Oke, menarik. Perayaan Kamatan. Kita lanjut lagi guys. Gawai Dayak. Gawai Dayak disambut pada 1 Jun setiap tahun oleh masyarakat Dayak di Sarawak, termasuk kaum Iban, Bidayuh dan orang Ulu. Seperti keamatan, Gawai juga merupakan perayaan menuai padi sebagai tanda kesyukuran atas hasil tuaian. Tetapi ia lebih tertumpu kepada kehidupan komuniti di Rumah Panjang. Salah satu elemen penting dalam Gawai ialah upacara miring, iaitu persembahan kepada roh dan nenek moyang sebagai tanda kesyukuran dan memohon perlindungan. Persembahan ini biasanya melibatkan makanan, minuman dan objek simbolik yang disusun di tempat khas sebagai penghormatan kepada roh. Tarian tradisional seperti ngajak pula melambangkan keberanian dan identiti pahlawan Dayak yang berasal daripada sejarah mereka sebagai masyarakat pemburu dan pejuang. Minuman tradisional seperti tuak memainkan peranan penting dalam sambutan, terutamanya dalam upacara dan jamuan komuniti. Gawai juga menjadi masa untuk ngabang, iaitu amalan mengunjungi rumah panjang lain sebagai tanda persahabatan dan hubungan sosial. Oke, berarti macam seperti Idul Fitri guys ya. Jadi datang ke rumah-rumah ya, intinya untuk bersilaturahmi lah guys ya. Oke, hari Gawai Dayak. Kalau ini pastilah semua rakyat Sarawak maybe pasti akan dicutikan, diliburkan pada saat perayaan hari Gawai Dayak. Betul tak? Ya, kalau Semenanjung gimana nih guys? Apakah ikut libur atau tak? Nah, ini kawan-kawan yang paham ya bolehlah komen di kolom komentar. Oke, next. Perayaan apa lagi nih? Hari Merdeka. Hari Disambut Merdeka pada 31 Ogos setiap tahun bagi memperingati kemerdekaan tanah Melayu daripada penjajahan British pada tahun 1957. Pengisytiharan kemerdekaan ini dilakukan oleh Tunku Abdul Rahman di Stadium Merdeka dengan laungan Merdeka sebanyak 7 kali. Detik rasmi kemerdekaan bermula tepat pada tengah malam 31 Ogos 1957 apabila bendera Union Jack diturunkan dan digantikan dengan jalur gemilang buat pertama kali. Sambutan ini biasanya diadakan secara besar-besaran di Dataran Merdeka, melibatkan perarakan tentera, persembahan kebudayaan dan penyertaan pelbagai agensi. Sepanjang bulan Ogos, rakyat Malaysia akan mengibarkan jalur gemilang sebagai tanda semangat patriotik. Dan puncaknya itu ketika di tarikh 31 Ogos guys ya, perayaan festival. Dan selalunya setiap tahun sekali saya selalu ulas, saya selalu reaction guys ya. Jadi perarakan ya, ada dari university, sekolah, lalu Abang Bomba. Nah itu guys ya, Hari Merdeka. Mantap. Kalau ini sih mungkin Ogos sudah ada lagu-lagu yang tular, yang viral ya, yang berhubungan dengan kemerdekaan. Kalau ketika di tarikh 31 mungkin cutinya hanya 1 hari saja guys ya, betul tak? Nih boleh-boleh komen di komentar. Oke, selanjutnya selepas Hari Merdeka ada Hari Malaysia nampaknya. Kita coba tonton. Hari Malaysia disambut pada 16 September setiap tahun bagi memperingati pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Pada tarikh ini, Sabah, Sarawak dan Singapura bergabung dengan Tanah Melayu untuk membentuk Malaysia. Walaupun Singapura kemudiannya keluar pada tahun 1965, pembentukan Malaysia melibatkan satu laporan penting iaitu Suruhanjaya Kobul yang ditubuhkan untuk menilai sama ada rakyat Sabah dan Sarawak bersetuju untuk menyertai Malaysia. Sambutan ini memberi penekanan kepada perpaduan antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Hari Malaysia sebenarnya tidak disambut secara besar-besaran pada awalnya dan hanya diiktiraf sebagai cuti umum seluruh negara pada tahun 2010. Oke, berarti kesimpulannya kalau sekarang Hari Malaysia itu sudah jelas. Berarti yang cuti tidak hanya Semenanjung, tapi Sabah, Sarawak juga all ya. Cuti semua nih guys ya. Berapa hari nih guys? Boleh komen ya.
1 hari, 2 hari. Nah ini kawan-kawan boleh komen lah di ruang komentar ya. Oke, selepas hari Malaysia apalagi nih, kita coba tengok guys. Deepavali. Deepavali, perayaan India utama nih, bagi India. penganut Hindu yang melambangkan kemenangan kebaikan ke atas kejahatan. Perayaan Okey. ini sebenarnya dikaitkan dengan beberapa kisah dalam tradisi Hindu bergantung kepada kawasan. Antaranya termasuk kisah Rama yang kembali selepas menewaskan Ravana serta kisah Krishna menewaskan raja jahat Narakasura. Walaupun Okey. kisahnya berbeza, maknanya tetap sama. Kebaikan mengatasi kejahatan. Semasa Deepavali, rumah akan dibersihkan secara menyeluruh kerana dipercayai Lakshmi, Dewi Kekayaan, akan mengunjungi rumah yang bersih dan terang. Pada malam perayaan, lampu minyak kecil yang dipanggil dias akan dinyalakan di pintu masuk, bukan sekadar hiasan tetapi sebagai simbol menghalau kegelapan dan membawa keberkatan. Kolam atau ranggoli yang dibuat di lantai pula bukan sekadar cantik tetapi berfungsi sebagai simbol jemputan kepada Lakshmi untuk memasuki rumah. Makanan seperti meruku, ladu dan halwa disediakan dan pemberian manisan kepada tetamu melambangkan perkongsian kegembiraan. Jujur kalau Deepavali ini nggak ada guys, di Indonesia nggak ada ya. Oke, menarik. Jadi Deepavali juga cukup terkenal ya di Malaysia, apalagi dengan ramainya kaum India ya. So seperti yang disebutkan oleh admin jelaskan, jadi ternyata untuk menyambut datangnya dewa kekayaan yaitu Lakshmi, patutlah rumah dibersihkan, dibuat cantik, dibuat elok-elok ya, dihias-hias agar dewa Lakshmi mau datang ke rumah. Nah itulah ya salah satu perayaan kaum India yang ada di Malaysia, Deepavali. Oke. Dan yang ke-9 ini guys, kita coba tonton ya. Perayaan terakhir ini apa nih guys ya yang ada di Malaysia nih guys? Christmas Christmas. disambut pada 25 Disember oleh penganut Kristian bagi memperingati kelahiran Jesus. Di Ya. Malaysia, Christmas juga diraikan secara lebih meluas sebagai satu sambutan budaya. Menjelang Christmas, pusat membeli belah dan kawasan bandar akan dihiasi dengan pokok Christmas, lampu dan dekorasi bertemakan musim perayaan. Bagi penganut Kristian, sambutan utama termasuk menghadiri misa di gereja, terutamanya pada malam Christmas. Okey. Tradisi seperti bertukar hadiah, makan bersama keluarga dan menghias pokok Christmas turut diamalkan. Ya itu dia. Ya, kalau Christmas aku rasa tidak hanya di Malaysia, Indonesia, bahkan di semua negara di seluruh dunia pasti ada perayaan Christmas. Oke. Jadi ada 10 guys. Nah, bukan 10 kok. Ada 12 guys. Ada 12 ini. Ya. Kan? 1, 2, 3, 4, 5. Betul, 10, 11, 12. Waduh, patutlah banyak cuti. Sikit-sikit cuti. Buat iri lah guys. Iya kan? Tahun baru Cina cuti, Cap Gome cuti, Taipusam cuti, Raya Idul Fitri cuti, Raya Idul Adha cuti, Wesak cuti. Kamatan aku tak pasti, Gawai Daya aku juga tak pasti. Hari Merdeka cuti, Hari Malaysia cuti, Deepavali cuti, Christmas cuti. Hah? Aduh, cuti terus guys ya. Sangat-sangat indah hidupnya. Cuti, dan itu cutinya tidak hanya sehari guys ya. Apalagi yang tahun baru Cina ini guys. Waduh, cuti panjang itu ya. Idul Fitri juga cuti panjang. Ya kalau yang lain aku tak pasti lah guys ya. Tapi ya itulah guys. Akhirnya cukup paham aku semua perayaan kaum di Malaysia ya, seperti apa dan bagaimana awalnya, terutama yang selain Islam guys ya. Aku jadi lebih paham ini ya, seperti Kamatan, Gawai, Cap Gome ya, Wesak, Deepavali itu guys ya. So geng ya, macam mana boleh komen di ruang komentar guys ya. Dan sepertinya guys, seperti masih ada beberapa hari perayaan lagi kok yang mungkin belum disebutkan oleh admin jelaskan guys, betul tak? Seperti tahun baru Islam maybe. Nah, ya kan? Tahun baru Islam. Lalu apa lagi nih guys? Maybe ada satu perayaan-perayaan di mana perayaan untuk hari libur nasional yang lain ya, atau mungkin negeri. Nah ini ya. Tapi itulah, aku tak pasti. Kawan-kawan boleh komen di komentar. Rasanya kurang satu nih. Nah, macam mana dengan hari tahun baru Islam nih?
Nah ini pasti cuti juga nih guys. Nah ini kawan-kawan yang paham boleh komen lah ya di ruang komentar. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you guys sudah nonton ya, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Jadi biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim link videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. See you, bye bye. Hey kawan, ini Wak Loncong. Aku perkenalkan dari seberang, ayo eratkan jalinan persahabatan.